Fadilah Nafi ada perjanjian peruntukan bagi wakil pembangkang. Timbalan Perdana Timbalan, sorry. check. Timbalan Perdana Menteri, uh, Datuk Seri Fadilah Yusuf hari ini berkata, tidak wujud draf perjanjian berkaitan tuntutan peruntukan kepada wakil pembangkang dengan kerajaan Madani seperti didakwa oleh PN. Ketua Wip Kerajaan Perpaduan itu berkata, tiada sebarang draf dokumen diserahkan atau diterima semasa pertemuan beliau dengan Ketua Pembangkang, Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Saya tegaskan lagi dalam pertemuan saya bersama wakil pembangkang, tiada sebarang dokumen diberi oleh Kerajaan Bandar ini maupun pihak pembangkang. Ia hanya sekadar sesi mendengar permintaan dan tawaran mereka ialah tiada perbincangan mengenai perjanjian pun. Beliau terus menggesa Ahli Parlimen Hulu Terengganu, Datuk Rasul Wahid daripada Bersatu yang memakai isu mengenai draft itu agar meminta dokumen tersebut daripada Hamzah. Cuba lihat draf itu wujud atau tidak katanya. Pada 22 Mac lepas Hamzah berkata pihaknya sudah menerima draf dokumen yang memperincikan perkara berkaitan rundikan peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang. Juru cakap Kerajaan Perpaduan Fahmi Fazil turut menafikan kenyataan Hamzah berhubung perkara tersebut dan mengesahkan pertemuan Fadilah hanya mendengar pandangan mereka. Menteri Komunikasi itu berkata Kerajaan Perpaduan telah meneliti perbincangan tersebut dan dijangka membuat tindakan susulan uh, mengadakan perbincangan di Majlis Pimpinan Kerajaan Madani yang akan akan nanti. Buat masa ni tidak ada, tidak dapat sesuatu pun yang substantif daripada pihak pembangkang. Jadi kita go back to the drawing board. Jika ada parlimen pembangkang yang merasakan perbincangan ini agak lambat, jangan salahkan kerajaan. Kena tanya ketua pembangkang kenapa dia lambat. Okay. Apa yang berlaku adalah susulan kepada perbincangan eh, Hamzah dan juga timbalan Perdana, uh, Perdana Menteri. Eh. Timbalan, uh, timbalan, tep, uh, timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Fadilah Yusof Yusuf pada 19 Mac yang lepas. Jadi bersatu tanya, adakah derah perjanjian itu? So Fadilah katalah kalau kalau ada pun perjanjian tersebut, mintalah dengan Hamzah. Kenapa pergi tanya dengan dia? Tapi jawapan mudahnya tak ada. So perbincangan itu More kepada apa yang dia offer, apa yang nak diterima. Tapi saya boleh, kenapa pembangkang ni macam ada dia macam ada ada what do you call that? Ada kesenjangan. Dia orang tak ada WhatsApp group. Ha itu soalan saya. Kan? Dia tak ada WhatsApp group ke? Dia macam ni tuan-tuan eh. Pada zaman Ismail Sabri dulu, pembangkang ada mengemukakan usul dan terdapat drah perjanjian yang dikemukakan oleh pembangkang untuk mendapatkan dana apa orang kata, peruntukan kerajaan bagi ahli parlimen. Ini bukan peruntukan kerajaan yang bandar bantuan jalan raya apa semua bilion tu dapat. Ini kita cerita peruntukan kerajaan untuk ahli parlimen. Ah, ahli parlimen eh, yang mana pembangkang sekarang tak dapat. Jadi, menurut Datuk Sri Anwar Ibrahim, pergilah jumpa Fadilah berunding. Bawa draft perjanjian. Hamzah kata kita ada draft. Tapi Fadilah kata, tak ada pun draft bagi pada saya. Jadi, yang mana satu? Dia kata ada draft. Mana draftnya? Jadi, berkemungkinan, bersangka baiklah, berkemungkinan, sebenarnya draft itu masih lagi dalam peringkat, uh, apa orang kata, peringkat kajian ataupun peringkat Cadangan yang nak dibuat oleh pembangkang. Tetapi belum lagi diserahkan kepada. Uh, timbalan Perdana Menteri. Jadi kalau belum diserahkan. Bak kata Fadilah tadi. Yang lambatnya. Ketua pembangkang. Jadi yang tanya dia pula. Tanyalah ketua pembangkang. Kenapa lambat nak bagi draft. Itu je lah. Poinnya dekat situ. Jadi. Kenapa lambat sangat nak buat kerja ni. Ah, kan. Ah, yang tu. Uh, kena ni lah. Kena jawab lah. <laughs> Akmal jawab Bos Maidin, soal akidah lebih utama dari jaga tycoon. Ketua Pemuda UMNO, Akmal Saleh mengingatkan men, uh, pemilik pasar Maidin, isu kalimah Allah adalah isu akidah yang melebihi daripada kepentingan untuk menjaga ekonomi golongan kaya. Bahkan katanya Pemuda UMNO akan melakukan tindakan yang sama iaitu memboikot Maidin jika mereka menjual stokin tertera kalimah Allah. Ini bukan pertama, ini bukan kali kedua. Ini adalah banyak kali berlaku jadi apa salahnya kita ambil tindakan tegas? Uh, banyak kali berlaku ada lah stoking macam ni. Okey tak apa. Ini isu akidah sebenarnya Datuk Amir. Saya nak bagi tahu jauh lebih hebat, jauh lebih utama daripada bercakap soal keuntungan ekonomi semata-mata. Adakah cukup dengan hanya minta maaf, buat salah minta maaf lepas tu kita sudah berpuas hati? Ini bukan isu kekemat, ini bukan isu Cina. Ini isu kekemat telah menghina orang Islam. Semalam pemilik Maiden dilaporkan mengkritik tindakan Akmal yang menurutnya mengeksploitasi isu penjualan stoking. Dia nak heboh-hebohkan lagi buat apa? Sepatutnya parti politik menjauhi 3R. Kalau dah terjadi, kita tidak mau bakar lagi, letak minyak tanah lagi, kata Amir. Dalam pada itu, Amal berkata apa yang dilakukan bertujuan mempertahankan kesucian agama Islam. Baik. On one hand, tuan-tuan, kita ada satu sikap yang melampau dibuat oleh segolongan ahli PAS, bukan segolongan lewat, daripada parti PAS, tetapi kita ada juga sikap yang melampau bagi saya diambil oleh segolongan mereka yang jadi champion ni. Kita dah bahaskan isu ni banyak kali. Eh. Tindakan pihak polis pun dah ambil. Mereka pun dah minta maaf. Dia kata tak cukup. Tak, polis dah ambil tindakan dan akan didakwa di bawah jenayah pun. Akan didakwa dan sebagainya. Now, dia orang nak boycott is silakan. Tetapi isunya bila benda ni escalate. Yang bestnya dia orang boycott depan 99 Speedmart. Saya percaya lepas ni dia bukan dia, dia isu ni tuan-tuan macam dulu lah kan saya cerita daripada Loyad, akhirnya wujud lah malakat mall wujud lah mall-mall ini lepas tu boycott B, BFM by uh, by apa BMF by Muslim first by Melayu first dan sebagainya but akhirnya benda tu dia die out semangat begini dia akan die out for me tuan-tuan sebenarnya adalah lebih utama daripada kita nak tonggang isu ini, nak main isu ini. Kita dalam pihak kerajaan ni kita utamakan dan saya faham dan saya tahu sebenarnya usaha ini dah ada tapi kita tingkatkan lagi memahamkan orang bukan Islam tentang the do and don'ts dalam Islam. Bagi saya itu lebih utama pendidikan the do and don'ts tata cara kita engage mereka secara lebih baik daripada kita buat secara konferensional. Nah, kesan dia dia kata kami tak kisah letak ini pada ekonomi. Kamu memang tak kisahlah sebab kamu tak jaya ekonomi. Tapi pelabur akan mula lari. Dia akan tengok bukan sekarang ini, bukan setakat pembangkang saja yang ekstrim dalam agama, malah kerajaan pun ada yang ekstrim dalam agama. Investor dia bukan kisah pun kerajaan itu AMNO ke, PKR ke, PMX. Ke. Dia tengok ini orang ni orang kerajaan. News travel fast Terutama dalam dunia moden sekarang ini And sekarang ini dia pula nak ugut Untuk boycott pula Maiden ha. Pengurusi kepada persatuan-persatuan Peruncit Bumi Putra pun dia kata nak boycott Ui Tak apalah Saya serahkanlah kepada tuan-tuan dan perempuan Nak menilai Akmal Saleh ni bagaimana Terpulanglah kepada dia Kan uh. Okay, terpulang. Saya tak naklah sentuh peribadi dia adalah cerita-cerita dia dengan ahli keluarga dia. Tapi poinnya adalah tuan-tuan, benda macam ni tak payah ikutlah. Kan? Ini bukan amalan dan ajaran Islam. Ini bukan amalan dan ajaran Rasulullah SAW. Bukan amalan dan ajaran orang Melayu pun. Tuan-tuan, kita maki dan kita marah pas ekstrim dalam agama. Apa bezanya kita? There you go. Right? Baik. Habis kat situ. Alright. Semalam saya ada bangkitkan isu berkenaan dengan um, jawapan kepada YB Karim Sarawak. YB Karim ni membangkitkan isu. Dia kata bahawa um, tak wajar Sarawak ini ada padu, mendaftarkan padu kerana akan dibogelkan data-data kita. Dia kata demikian. Malah ada hari ni orang jawab komen saya kan pasal Sarawak Pay bila saya bangkitkan Sarawak Pay pun dia engage payment gateway daripada China sedangkan padu bangkitkan ataupun wujudkan uh, padu sistem padu itu melalui 100% pegawai kerajaan tak ada lantik vendor luar pun saya tak salahkan Sarawak Pay bukan salah pun tindakan tersebut tapi poinnya adalah kalau kita nak fikir pasal bogil siapa yang kena bogil sebenarnya Sarawak Pay ke ataupun padu So, dia kata, oh Sarawak Pay ni ada PDPA. PDPA, Union Pay tak terikat pada PDPA. Union Pay ni adalah kerajaan China based dekat Shanghai. PDPA, Personal Data Protection Act 2010, hanya apply dalam Malaysia. Dan di dalam Sarawak Pay tu pun tulis bahawa uh, Ji Zhuang, yang mana, yang manage Union Pay itu mempunyai hak untuk mendapatkan data peranti kita. Handphone tuan-tuan ni kalau buka, dia dapat data semua tu. So sekarang ini siapa yang kena bogel ni tuan-tuan? Tapi -tuan? saya lupa nak mention semalam. Dia dok marah Rafizi tak patut, tak wajar dan sebagainya. Bila Daniel Jani bangkitkan tadi dalam live dia, dalam uh, dalam one of dia punya talk dia kata. Dia kata, timbalan menteri ekonomi tu orang GPS. Saya kata, eh betul juga. Timbalan Menteri Ekonomi adalah YB Datuk Hajar Hanifah Hajar Taib. Anak kepada The Late Taib Mahmud. Timbalan Menteri Ekonomi. Beliau dilantik menjadi timbalan kepada Menteri Ekonomi. Beliau adalah timbalan kepada YB Menteri Rafizi. Timbul saya satu persoalan. Kalau dia timbalan Menteri Rafizi, takkanlah dia tak ada maklumat atau akses kepada maklumat mengenai padu untuk dijelaskan kepada kerajaan negeri Sarawak. Ha. Okey. So, soalan kita kenapa timbalan menteri yang merangkap ialah timbalan menteri uh, ekonomi yang juga merangkap ahli parlimen GPS tidak mengambil inisiatif untuk menerangkan kepada kerajaan negeri Berkenaan dengan isu ini Dan berbincang dengan kerajaan negeri Bagi memastikan bahawa tidak ada tindakan boykot oleh kerajaan negeri Saya sebenarnya macam saya kata semalam bahawa Kerajaan negeri Sarawak hanya salah faham Dan salah faham dia itu terlalu lewat Padu ini dilancar bulan Januari Ini dah nak habis Mac Tiba-tiba dia kata dia tak nak teruskan saya pelik. Dua bulan tu apa tindakan untuk nak faham tentang padu ni? Kenapa setelah tiga bulan kemudian baru nak ambil tindakan? Dan kenapa tak tanya kepada saya kata uh, PDI? Ada men, apa Jabatan Penerangan? Ada. Tak. Rupanya timbalan menteri pun daripada GPS. Kan? Okay, tolak tepilah men, timbalan Perdana Menteri tadi, YB Fadilah. Timbalan Menteri Ekonomi yang juga bertanggungjawab untuk membangunkan padu adalah daripada Menteri GPS. So, kenapa tidak ada penjelasan daripada Menteri GPS itu sendiri, Timbalan Menteri, dan juga permohonan penje, penjelasan daripada GPS kepada Timbalan Menterinya sendiri? Sepatutnya, uh, Kerajaan Negeri Sarawak memohon kepada Timbalan Menteri kalaupun mereka tak nak Menteri memberi penjelasan lah. Apa kata Dewan Undangan Negeri Sarawak memanggil Timbalan Menteri Ekonomi memberi penjelasan berkenaan padu kepada adun ada ahli Dewan Undangan Negeri Sarawak di dalam satu sesi khas. Kan ke dah kawan, memang dah satu parti pun. Saya rasa ada satu WhatsApp group untuk semua. Kan ke senang macam tu? Kenapa nak menyusahkan kerajaan sendiri? Ha, itu poin saya. Tapi, Sebenarnya alasan dia bukan itu tuan-tuan. Itu hanyalah the makeup. The makeup. Alasan dia sebenarnya tuan-tuan dengar live Daniel Jani. Saya malah nak sebut. Tuan-tuan eh. dengar live ataupun video Daniel Jani yang dia upload pada hari ini. Tuan-tuan akan dapat apa yang beliau nyatakan. Saya nak sebut pun dia lagi tegas menyebut berbanding saya lah. <laughs> Pergilah dekat channel Daniel Jani. <tuh>